Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar semua? Okay, cikgu harap awak semua berada dalam keadaan sihat di samping keluarga masing-masing. Okey, hari ini cikgu akan teruskan dengan tajuk hidangan roti dan masakan beris. Okey, sebelum ni cikgu ada bincangkan dengan awak tentang bahan membuat roti dan masakan beris. Dan hari ini cikgu akan sambung pada tajuk langkah asas dalam penyediaan roti. Okey. Sebelum tu kita tengok dulu, kita buat revision apa bahan untuk membuat roti dan masakan beris. Okey, kalau awak masih ingat, bahan untuk membuat roti dan masakan beris ada 5 iaitu tepung gandum, yeast, lemak, perasa makanan dan cecair. Okey, kita teruskan pada tajuk kita pada hari ini iaitu 7 langkah asas menyediakan roti. Terdapat 7 langkah asas dalam penyediaan roti dan masakan beris berasaskan dough. Jenis roti yang berbeza juga mempengaruhi kaedah penyediaannya. Walau bagaimanapun, langkah-langkah tersebut merupakan panduan kepada penghasilan dough bagi menghasilkan pelbagai jenis masakan beris. Okey, apa 7 langkah tersebut? Okey, kita tengok. Yang pertama, melarutkan yeast. Yang kedua, mengadun dough. Yang ketiga, menguli kali pertama. Yang keempat, mengembangkan dough. Yang kelima, membentuk. Yang keenam, mengembangkan dough kali kedua. Dan yang ketujuh ialah membakar. Okey, kita tengok satu persatu. Yang langkah pertama iaitu melarutkan yeast. Okey, sebelum ni cikgu ada bagi tahu awak dalam video sebelum ni iaitu dua jenis yeast iaitu yeast segar dan juga yeast kering. Okey, yeast segar atau yeast kering mesti dilarutkan dalam cecair bagi mengaktifkan yeast untuk proses fermentasi. Sedikit gula dicampur dalam larutan yeast. Ha, apa tujuan gula ni? Masih ingat lagi tak? Okey, gula dicampurkan dalam yeast. Gula ni merupakan makanan kepada yeast supaya yeast itu boleh berkembang dengan lebih baik. Okey, yeast dilarutkan dalam air suam kerana yeast memerlukan air untuk berkembang aktif. Yeast kering boleh dimasukkan terus dalam campuran tepung. Okey, yang ni cikgu dah terangkan dalam video sebelum ni kalau awak masih ingat. Okey, langkah kedua, mengadun dough. Okey, bahan-bahan kering digaul terlebih dahulu sebelum diadun dengan bahan basah atau cecair dalam mangkuk adunan. Dough diadun dengan sebati dan kenyal. Okey, yang ketiga, menguli kali pertama. Okey, uli dough dengan menggunakan tangan atau mesin pengadun untuk melembutkan dough dan meningkatkan tindak balas yeast. Okey, kalau awak uli menggunakan tangan, awak kena pastikan dough itu tidak melekat pada tangan. Okey. Okey, maksudnya awak kena terus menguli sekiranya masih terdapat dough melekat pada tangan. Awak uli sehingga dough itu terasa ringan dan tidak ada dough melekat di tangan. Okey. Yang keempat, mengembangkan dough. Okey, untuk mengembangkan dough, bentukkan dough kepada bentuk bulat dan tutup mangkuk adunan dengan plastik atau kain maslin. Okey, pada tempoh ini, kembangkan dough di ruang panas. Okey, suhu minimumnya ialah 27 darjah Celsius. Maksudnya awak boleh kembangkan dough pada suhu bilik. Biarkan dough mengembang sehingga 2 kali ganda sebelum dibentuk. Okay. Kalau awak tengokkan dekat gambar ni, dia masukkan sekejap dough ini dalam oven.
supaya doh itu cepat kembang. Okey, yang kelima, langkah membentuk. Okey, setelah doh kembang, letakkan doh di atas papan canai. Bahagikan kepada beberapa bahagian mengikut jenis roti yang ingin dihasilkan sebelum disusun di atas dulang pembakar. Seterusnya, awak dah bentuk dia tadi, okay, dan awak kena mengembangkan doh kali kedua. Ketika ini, yeast masih aktif dan dapat mengembangkan semula doh yang telah dibentuk. Okay, proses pengembangan kedua adalah masa yang sesuai untuk meletakkan bahan tambahan di atas permukaan doh seperti kismis, keju dan gula perang. Kalau awak tengok roti di pasaran, ada bahan-bahan tambahan seperti kismis, keju dan gula perang. Okey, ketika proses pengembangan doh kali kedua inilah awak boleh letakkan bahan-bahan tambahan itu di atas permukaan doh tersebut. Dan dah kembangkan doh kali kedua, baru boleh bakar. Okey, untuk membakar, untuk proses membakar ia adalah suhunya adalah berbeza mengikut jenis roti. Okey, kalau awak tengokkan, untuk doh manis awak perlu panaskan ketuhar 180 darjah hingga 200 darjah Celsius. Tapi suhu itu berbeza untuk roti berkulit keras dan garing, di mana awak perlukan suhu yang lebih tinggi, iaitu 200 darjah Celsius hingga 220 darjah Celsius. Pengembangan yeast berterusan sehingga suhu dalam doh mencecah 140 darjah Celsius dan mengekalkan saiz sehingga masak. Okey, dalam tempoh ini awak tidak boleh untuk membuka oven, nanti awak punya roti tidak kembang. Masa memasak bergantung kepada jenis roti dan masakan berlis dihasilkan. Okey, itu sahaja perkongsian pada hari ini. Okay, cikgu akan sambung tajuk lain, iaitu jenis-jenis doh, kaedah membuat roti dan masakan beris berasaskan batter dan perancangan menu dan pemilihan resipi dalam video yang seterusnya. Okey, itu sahaja daripada cikgu. Jumpa lagi. Terima kasih. Okey. Assalamualaikum.